الله الرحمن الرحيم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Sesudah duka, kemudian Allah turunkan pula kepada kamu sejahtera berupa mengantuk yang melenakan sekumpulan kamu, dan sekumpulan yang lain telah dipengaruhi oleh perasaan mereka sendiri yang menyangka-nyangka terhadap Allah dengan sangkaan yang tidak benar, seperti persangkaan orang-orang jahiliyah. Mereka katakan, adakah harapan bagi kita untuk mendapat urusan ini pertolongan daripada Allah? Qul innal amra kullahu lillah yukhbuna bi anfusihim ma la yubduna lak. Katakanlah bahawanya semua urusan itu terserah kepada Allah. Mereka juga mengatakan, kalau sekiranya urusan pertolongan dari Allah itu ada pada kita, masa akan kita terbunuh di sini. قل لو كنت في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. Katakanlah ya Muhammad, seandainya kamu berada di rumah kamu, pasti akan keluarlah juga orang-orang yang ditentukan ajal terpunya itu ke tempat tergulingnya. وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ. Allah hendak mencobai isi dadamu dan hendak membersihkan isi hatimu. Wallahu alimu bizatis sudur. Allah Maha mengetahui akan isinya dada. Jadi pada ayat yang berbunyi, ثُمَّ أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ بَعْدِ الْغَمِّ أَمَنَةً نُعَاسًا يَغْشَى طَائِفَةً مِنكُمْ. Sesudah duka, Allah turunkan pula kepada kamu sejahtera berupa mengantuk yang melenakan sekumpulan kamu. Urayanya, Allah menyatakan perihal orang-orang yang dahulunya ditimpa atau menerima di dalam peperangan Uhud itu. Kemudiannya Allah telah menurunkan pula suatu kurnia yang mendatangkan sejahtera bagi mereka, itu perasaan mengantuk. Sekumpulan mereka telah mengalami mengantuk. Dengan sebab mengantuk, mereka terlena lalu tertidur sehingga hilanglah kedukaan yang sedang menyelubungi perasaan mereka. Biasanya kalau perasaan manusia itu tidur pun tak lena. Dia Allah Ta'ala bagi hatinya tenang dan lena mereka itu tidur. Sesungguhnya tidur itu adalah besar-besar nikmat yang dapat dirasakan oleh orang-orang yang baru saja mengalami penderitaan dan baru saja menghadapi ujian. Seperti halnya orang-orang yang disebutkan dalam ayat ini. Sebab dengan tidur, tenaga yang hilang dapat dikembalikan, yang susut dapat dipulihkan, badan yang lemah menjadi kuat, dan perasaan yang malas menjadi cergas. Peristiwa mengantuk ini telah dialami oleh sekumpulan orang-orang Muhajirin dan Ansar yang penuh keimanan. Dari Abu Talha radhiyallahu anhu menceritakan, katanya, kami telah terlena oleh mengantuk sedang kami bertugas di barisan kami. Sekejap-sekejap pedang yang dengan kami telah terjatuh dan kami ambil, lalu jatuh dan kami ambil lagi. Tidak ada seorang pun daripada kami yang tiada mengantuk. Masing-masing kepalanya terkulai di atas perisai di dadanya. Dari As-Subair radhiyallahu anhu katanya, saya lihat diri saya bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu kami sedang mengalami ketakutan yang amat sangat. Tiba-tiba Allah turunkan kantuk atau masa mengantuk kepada kami. Demi Allah, benar-benar saya ada mendengar kata-kata Mu'attib bin Qusair. Pada ketika itu saya sedang mengantuk seolah-olah bermimpi. Dia mengatakan, kalau urusan pertolongan dari Allah itu ada pada kita, pastikan kita terbunuh di sini. Kemudian Allah telah mengatakan pula akan hal sekumpulan di antara mereka yang lain
yang telah dipengaruhi oleh perasaan mereka sendiri dan menyangka-nyangka yang tidak benar terhadap Allah. Sebagaimana firman-Nya yang berbunyi, wa taifatul qad ahammathum anfusuhum yazunnuna billahi ghairal haqq dhannal jahiliyah. Dan sekumpulan dari yang lain telah dipengaruhi oleh perasaan mereka sendiri yang menyangka-nyangka terhadap Allah hingga persangkaan yang tidak benar, seperti persangkaan orang-orang jahiliyah. Dimaksudkan pula mereka itu ialah orang-orang yang munafik seperti Abdullah bin Ubay, Mu'attib bin Qusayd, dan orang-orang yang searah dengan paham mereka, yaitu orang-orang yang telah mementingkan diri sendiri dari mematuhi perintah Rasulullah dan dari tugas mempertahankan agama. Mereka sedikit pun tidak didatangi ngantuk dan tidak dapat tidur sebab perasaan mereka tidak tenteram, sentiasa diselubungi kedukaan, diganggu oleh sangka-sangka jahiliah. Mereka yang menyangkakan Nabi pasti terbunuh dan pertolongan dari Allah itu tidak mungkin tiba. Kata-kata dari mulut orang-orang munafik itu telah terlahir sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah dengan firman-Nya, yaquluna hal lana min al-amri min syai'. Mereka katakan, adakah harapan bagi kita untuk mendapat urusan ada pertolongan dari Allah? Yang terjawab oleh Allah yang firman-Nya, qul innal amra kullahu lillah. Katakanlah bahwasanya semua urusan itu terserah kepada Allah. Maksudnya Allah menyuruh Rasulnya memberitahukan kepada orang-orang munafik tersebut bahwasanya semua kemenangan atau pertolongan, qada dan qadar itu semuanya adalah urusan Allah yang ditentukannya mengikut sukanya dan ditadbirkannya mengikut sekehendaknya. Kemudian Allah menyatakan, yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Mereka sembunyikan dalam hati sendiri sesuatu yang tiada mereka terangkan kepada engkau. Jadi orang-orang munafik tersebut telah menyembunyikan penyesalan mereka kerana ikut keluar bersama-sama orang mukmin di medan perang Uhud dengan tidak mahu melahirkannya di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun menyembunyikan kata-kata mereka sebagai difirmankan Allah, yaquluna law kana lana min al-amri syai'un ma qutilna hauna. Mereka juga mengatakan, sekiranya urusan yang pertolongan dari Allah itu ada pada kita, masa akan kita terbunuh di sini. Allah telah menyuruh Rasulnya menjawab, qul law kuntum fi buyutikum la barazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Katakanlah ya Muhammad, seandainya kamu berada di rumah kamu, pasti akan keluar juga orang-orang yang ditentukan ajal terbunuhnya itu di tempat tergulingnya. Maksudnya, kalau sudah ajal memanggil, walaupun mereka berada di rumah, pasti akan keluar juga. Kemudian terguling di tempat ajalnya, mati di tempat tercabut nyawanya. وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Allah hendak mencubai isi dadamu dan hendak membersihkan isi hatimu. Allah Maha mengetahui akan isinya dada. Maksudnya, apa yang Allah takdirkan berlaku dalam peperangan Uhud itu, gunanya ialah untuk menguji isi dada orang-orang mukmin. Adakah ikhlas, ditulus ataupun nifaq di bermuka-muka. Dan juga untuk bersihkan rasa syak dan ragu-ragu yang ada di dalam hati mereka bila mana menyaksikan keajaiban kudrat Allah kerana menurunkan sejahtera berupa mengantuk kepada mereka dan kerana membukakan tembelang orang-orang munafik kepada mereka serta membubarkan musuh meninggalkan medan perang. Ujian dan cubaan itu dilahirkan supaya diketahui oleh manusia bagi Allah tidak mustahak dan tidak perlu, kerana Allah telah pun mengetahui apa yang tersembunyi di dalam hati sanubari.
Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum asy-syaitanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afallahu 'anhum innallaha ghafurun halim. Sesungguhnya orang-orang yang berpaling di antara kamu pada hari bertempurnya dua pasukan. Jadi pasukan muslimin dan pasukan musyrik itu tidak lain hanyalah syaitan juga yang menggelincirkan mereka disebabkan oleh sebahagian usaha mereka. Sesungguhnya Allah telah memaafkan dosa mereka kerana Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Jadi ayat ini ditujukan kepada pasukan kaum muslimin dalam peperangan Uhud yang telah tewas dipukul musuh, bersempang perenang, mereka berkucak kacir, melarikan diri dengan meninggalkan Nabi SAW yang pada itu baginda hanya dipertahankan oleh 9 kecil daripada tentera Islam, kira-kira berjumlah 13 orang, 5 orang muhajirin dan selebihnya daripada Ansar. Mereka yang meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu telah digelarkan sebagai orang yang berpaling kerana meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pertahanan mereka disebabkan oleh pujukan syaitan yang menggelincirkan mereka untuk berbuat dosa itu menyalahi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setengahnya mereka itu tidak berani langsung menemui Nabi kerana merasa dirinya telah bersalah. Ada yang sampai 3 hari baru menemuinya. Dan dalam hari itu juga telah datang menemui baginda yang masih berada di Gunung Uhud, seperti Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sebenarnya apa yang telah mereka lakukan pada hari itu patut mendapat hukuman di dunia dan di akhirat. Tetapi kemudiannya Allah telah mengampunkan dosa mereka kerana Allah itu sesungguhnya amat mengampun segala dosa, baik yang besar maupun yang kecil, lagi penyantun, jadi tidak menyegerakan siksanya ke atas orang-orang yang telah berdosa. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuslan law kanu 'indana ma matu wa ma qutilu liyaj'alallahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit wallahu bima ta'maluna basir. Hai orang yang beriman, janganlah kamu berkenaan seperti orang-orang yang kufur, yang mana mereka telah berkata kepada saudara-saudara mereka, jika mereka berjalan di muka bumi atau mereka berperang, kalaulah mereka itu bersama-sama kami, tiadalah mereka mati atau terbunuh. Supaya Allah jadikan yang demikian itu sebagai sesalan di hati mereka. Allah yang menghidupkan dan yang mematikan, dan Allah melihat akan apa-apa yang kamu kerjakan. Urayanya. Setelah Allah menerangkan tentang kekalahan orang-orang mukmin dalam peperangan Uhud, didorong oleh mengikut hasrat syaitan yang menggelincirkan mereka pada ayat yang lalu, maka Allah meninggalkan pula mereka itu dalam ayat ini dengan jenis hasutan syaitan yang lain pula, iaitu hasutan yang menggoncangkan serta menggelincirkan orang yang kufur dengan peringatan sebagai berikut. Jangan hendaknya orang-orang mukmin itu berkeadaan seperti orang-orang yang kufur. Dimaksudkan orang-orang yang kufur itu di sini ialah orang-orang munafik seperti Abdullah bin Ubay dan kawan-kawannya. Orang-orang yang kufur itu bila mana mendapati di antara kalangan mereka ada yang berjalan di muka bumi kerana belayar berniaga, lalu mati di tengah jalan, atau ada yang berperang baik di tanah airnya ataupun di negeri orang, lalu terbunuh, mereka pun berkatalah kepada kawan-kawan mereka yang sealiran, ini yang menifat, ini yang munafik dan kubunya, dengan kata-kata begini, kalaulah mereka itu menetap saja bersama-sama kami, tiadalah mereka mati atau terbunuh. Kata-kata demikian tidak layak diterbitkan oleh orang-orang yang benar-benar beriman. Hanya orang-orang kufur jualah yang layak menyebutkannya. Maka pada itu pula lah mereka jadi orang munafik itu dikelarkan oleh Allah dalam ayat ini
sebagai orang yang kufur, iaitu orang yang tidak percaya. Orang yang sudah mati atau terbunuh, habislah sudah kisahnya. Tidak perlu dikatakan kalau begini atau kalau begitu. Ini adalah kata-kata yang sia-sia berlaku. Apa yang telah berlaku tidak boleh ditarik kembali. Dan menyesalinya pun tidak ada gunanya. Mengenai hal yang seperti ini, orang yang mukmin itu adalah sihat pemikirannya dan pahamannya. Kemudian Allah menjelaskan bahawa kata-kata tersebut adalah kata-kata yang bersifat kufur. Akibatnya Allah jadikan dia sesalat dan kedukaan yang sentiasa terbuku di hati orang-orang yang kufur itu, kerana mendendangkan nasib dan kematian rakan-rakan mereka. Sesalat ini pula lah yang menyelemahkan mereka daripada berjihad dan berperang. Mengerti demikian, janganlah dicontohi oleh orang-orang yang beriman, supaya tidak boleh melemahkan semangat mereka. Allah itulah yang menghidupkan dan yang mematikan. Demikian Allah menjelaskan. Jadi, ia sahajalah memegang tampuk hidup atau matinya makhluk, baik melayar maupun menetap, bertempur di medan perang ataupun duduk di rumah bersenang lenang. Adakah siapa-siapa dapat melindungi dari kematian? Ketahuilah, setiap ajal yang telah ditetapkan oleh Allah pantang berselisih dari waktunya. Kalau ini saya bawakan sebuah kisah yang diriwayatkan dari Abu Sa'ud seperti di bawah ini. Bahawasanya malakul maut, jadi malaikat yang kerjanya mencabut nyawa, telah menghadiri suatu majlis di balai penghadapan Raja itu Nabi Sulaiman alaihi salam, di mana rakyatnya sedang menghadap baginda. Maka malakul maut itu pun memandang kepada salah seorang yang hadir dengan pandangan yang menggerunkan. Apabila malakul maut itu berdiri, bertanyalah orang itu kepada Nabi Sulaiman, "Siapakah gerangan orang itu, tuanku?" Dijawab oleh Nabi Sulaiman AS, "Dia itu ialah malakul maut." Orang itu memohon, "Tuanku, hantarkanlah hamba dengan perantaraan angin ke alam yang lain, kerana saya lihat dia sangat menggerunkan saya." Nabi Sulaiman AS pun memerintahkan angin menerbangkannya jauh-jauh di lain alam. Selang tidak berapa lama kemudian, datanglah balik malakul maut itu menemui Nabi Sulaiman AS untuk menceritakan kisahnya begini, "Saya telah diperintahkan mencabut nyawa orang itu di saat saya menghadiri majlis Tuhan. Tetapi tempatnya bukan di sini, jauh di alam lain. Bila saya dapati dia di sini, saya keheranan, mengapa dia masih di sini? Bilakah agaknya dia sampai ke tempat yang ditentukan untuk mencabut nyawanya? Sedang tempat itu sangat jauh. Dengan tidak semena-mena, dia telah diterbangkan angin seketika itu juga ke tempat di mana nyawanya telah saya cabut. Tepat, tidak berselisih, walau sedikit pun dari waktu yang ditentukan ajalnya itu. Wallahu bima ta'malun basir, dan Allah melihat akan apa-apa yang kamu kerjakan. Demikian Allah mengakhiri ayat ini. Yang maksudnya, baik orang yang mukmin mau ataupun yang kafir, yang terbit dari perkataan atau perbuatan mereka, dari jenis yang baik dan yang buruk, semuanya diketahui oleh Allah untuk balasan. وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Dan jika kamu terbunuh perjalanan Allah atau mati, sesungguhnya keampunan dari Allah dan rahmatnya itulah yang lebih baik daripada barang-barang yang kamu kumpulkan. Maksudnya, mati pada jalan Allah itu ialah kematian dari seorang yang telah beramal dengan kebaktian dan kebajikan. Dan orang yang berperang, ada kalanya mati di waktu ia sedang berjuang, atau mati waktu ia sedang kepayahan dan kepenatan, atau mati sedang ia bertugas dalam apa jua pun urusan perang. Kematian demikian adalah semuanya pada jalan Allah. Ada muka ampunan dari Allah
yang dapat menghapuskan dosa. Dan rahmat ini digunakannya pula sesungguhnya lebih baik daripada segala jenis kemewahan harta yang dikumpulkan dan dinikmati oleh orang-orang kafir. Kemewahan tersebut tiada akan kekal di dunia yang pada ini, sedangkan ampunan dan rahmat Allah itu akan berkekalan selama-lamanya. Wala in kuntum aw kuntum la ilallahi tuhsyarun. Jadi sekiranya kamu mati atau terbunuh, pasti kepada Allah jualah kamu dikumpulkan. Yakni sesudah mati akan dibangkitkan pula di akhirat untuk menerima upah dan balasan amalan daripada Tuhan yang bersifat pengasih lagi luas rahmat dan pengampunannya. Setengah orang-orang yang mengabdikan kepada Allah dan menyembahnya itu ada 3 tingkatan pengabdiannya. Pertama, siapa yang mengabdi Allah kerana takutkan nerakanya, Allah amalkan dia dari apa yang ditakutinya. Ini sesuai dengan maghfirah atau keampunan yang diberikan oleh Allah. Yang kedua, sesiapa yang mengabdi Allah kerana mengharapkan syurganya, Allah jayakan untuk mencapai apa yang dicita-citakannya dan disesuai dengan rahmatnya yang dikurniakan oleh Allah iaitu syurganya. Kerana salah satu dari syurga itu bernama rahmat. Ketiga, sesiapa yang mengabdikan Allah semata-mata diuntukkan ke hadrat dan kehadapannya, tidak kepada yang lain, dialah hamba Allah yang tulus ikhlas, yang dilayakkan untuk menerima kehormatan dari Allah. Dan ini sesuai pula dengan pengakuan Allah yang di berbagai berbunyi la ilallahi tuhsyarun, yang artinya pasti kepada Allah juga kamu dikumpulkan. Sadaqallah.